lah. Ah, la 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 la!
2. 5 2. 4. Palingan tengok apa speed tu Alung paling berharga tau. Thank you.
Okey, satu part tekong. Satu part. Bila dia? Dah. Okey, rakaman dia. Rakaman dia. Rakaman dia. Kenggro. Tekong ada dua pula. Banyak masuk sana banyak. Mana ada kenggro satu? Banyak. Pe, tanya.